Assalamualaikum guys, this is Apit Trader. Untuk video kali ini, aku nak go through dengan korang semua one of the counter yang aku rugi pada minggu lepas, which is counter FSBM. So counter ni aku rugi dalam RM77 dan percentage wise aku lost dalam 2.5% lah. Okay, overall I think this trade is a very good trade lah. Okay, so without further ado, let's jump to the chart. Okay, so this is the current chart of FSBM. So actually counter FSBM ni aku monitor since kat sini lagi. So aku monitor dia since kat sini lagi lah. Okay, so biar aku padam dulu ni. So this is my analysis hari tu lah. Okay, so aku memang monitor counter FSBM ni dekat sini lagi. One thing yang aku nampak, okay, so sebab apa aku monitor counter ni? First, aku monitor sebab dia ada buat cup ni. Okay, kalau kau perasan, sini aku dah lukis dah, dia buat cup so aku just lukis sekali lagi lah. So dia buat cup dekat sini. Okay, so bila mana sesebuah counter membuat cup kan, kita expect selepas itu dia follow up dengan handle. Okay, so bila mana counter FSBM ni, okay, dia dah selesai membuat cup, okay, aku expect dia buat handle lah kat sini. So dekat sini aku consider this is masa aku monitor ni kat sini kan. So kat sini aku expect dia buat handle. So aku tengoklah dia, kalau perasan kat sini dia ada buat small check out dekat sini Okay, so let's kita fast forward sikit. Okay, so aku kat sini aku just monitor. So dekat sini bila mana aku monitor kan, so dekat sini actually kita boleh lukis dia punya handle dah sebenarnya. Okay, so handle dia kalau kau perasan kat sini macam ada downtrend line sikit lah kat sini. Dan yang menyebabkan aku lagi suka counter ni adalah bila dia buat handle tu, actually kita boleh lukis macam triangle kat sini. Okay, triangle. So bagi aku this counter ni banyak confluence lah. Dia ada cup and handle. And handle dia pula dia buat triangle punya chart pattern. Okay, so bagi aku this is a high probability setup lah. Alright, and then one thing yang aku nak highlight kat sini adalah resistance So bila mana korang korang study, masa korang buat analysis chart kan, make sure korang look to the left. And korang perasan, okay, dekat area sini korang boleh perasan resistance banyak dekat sini tau. Nampak tak? Kat sini banyak resistance. So bila mana kat sini, so that's why aku plot aku punya resistance dekat sini. So dekat sini maksudnya dekat sini bila mana aku nampak ada resistance kat belakang ni kan. So bila mana counter ni breakout, aku expecting, aku nak counter ni breakout, selain dia breakout daripada triangle base ni, dia punya handle ni, aku nak juga dia breakout from this horizontal resistance. Okay, so aku nak tengok benda tu. Dan aku just keep monitor lah. Okay, keep monitor. Okay, dekat sini actually not a very good point to entry walaupun dia dah breakout this triangle base. Kau cuba tengok volume dia tak lebih average pun. Tengok volume dia kat sini. Volume dia tak lebih average pun. So dekat sini sebenarnya still not a good time to buy lah. So kita modify balik kita punya ni. Okay, so this is not good time to buy. Okay, so bila mana keesokan harinya barulah nampak jelas dia breakout from this triangle base with a volume, and also dia breakout from the horizontal base, horizontal resistance. Okay, so apa yang aku buat adalah aku take aku punya position dekat 30 sen lah. Okay, so maybe korang tertanya-tanya 30 sen ni dekat resistance, kenapa aku beli juga? Okay, so basically bila mana aku dapat trigger alert from TradingView, aku trigger aku based on volume So aku entry ni aku anticipated yang dia akan pecahkan resistance tu lah. Sebab apa? Aku anticipated based on the volume this day itself. Okay, so masa aku entry tu volume dia dah lebih daripada average. Okay, so aku just throw entry lah walaupun dia punya price level still tak break out from the resistance. Aku just entry sebab based on the volume itself, aku yakin dia boleh naik tinggi lah.
Maksud aku dia boleh pecahkan resistance tu. Okay. So aku entry dekat 30 sen dan aku tak ingat aku entry pagi ke entry petang. Ni aku entry, tak ada aku tak ada masa pula kat sini. Aku tak ingat. Aku rasa aku entry petang kot. So tapi apa yang aku rasa aku entry pagi, petang tu dia terus naik lah. Dia terus naik dan dekat sini saja aku dah untung, dah buat profit. Hari pertama je aku terus buat profit. Okay. So same thing guys. So bila mana kita nak entry, sebelum kita entry tu kita dah kira risk siap. Okay. So risk aku, so macam biasa aku punya sistem tak pernah berubah. This is the trigger candle. Aku akan letakkan aku punya risiko bawah sikit dekat aku punya the low of the day of the trigger candle. So aku punya risiko dekat area sini. So risiko aku 7% lah. Risk aku 7%. So sebab apa risiko dia tinggi? Sebab counter ni adalah counter penny lah. Counter penny 30 sen. Okay, 30 sen. So tapi walaupun risiko dia, actually risiko dia still below aku punya sistem. Sebab aku tak akan take counter yang risiko dia lebih daripada 8%. 7% is still below 8% kan. So aku just take lah this trade. Okay. So pada hari pertama aku terus untung. Okay. So kalau kat sini kat sini kan, delete. Okay. So hari pertama aku terus untung dalam aku terus untung dalam 8%. Okay. Tetapi so bila mana aku untung 8% kan guys. Okay. Then stop loss aku dekat sini lah. Lupa pula tak stop loss. Stop loss aku dekat sini. Bawah ni dekat 280. So this is my SL lah, my stop loss. Okay. So resistance ni kita buang sebab dia dah ni. Okay. So bila mana price, okay, pada hari pertama tersebut dia terus naik kan 8%. So aku punya rules, bila mana sebuah counter tu naik 5% ke above, aku akan naik stop loss aku dekat aku punya break even point. Okay. So aku entry dekat mana 30% kan. So hari pertama je, lepas je market close, aku dah buat strategi yang di mana aku nak naikkan aku punya stop loss. So stop loss aku sekarang ni dekat 30 sen. So this is the thing yang memang aku buat setiap kali dekat mana-mana counter pun. Kalau counter tu naik 5 ke 6% daripada aku punya entry, contoh aku dah profit 6%, 7% kan, aku akan naikkan aku punya break even, aku punya stop loss dekat break even point. So this is one of the way kita nak protect kita punya capital. Okay, ingat guys, dalam saham buat duit tak penting. Yang paling penting adalah protect kita punya capital. Alright. So aku dah naik aku punya stop loss dekat break even point. So aku just monitor je lah, monitor closely. So aku tengok overall cantik lah. Bagi aku bila mana dia buat kena-kena sikit-sikit kecil-kecil macam ni, so it tandanya tak ada seller lah, maksudnya kan. Seller tak kuat kat dalam ni. Tetapi pada Jumaat lepas, boom, dia jatuh macam tu terus lah. Dia jatuh terus macam tu. So dia tutup dekat 290 dan volume dia pun actually agak besar. You see, agak besar. So bagi aku okay, untuk counter ni aku tak buat hard stop loss. Sebab tu instead of cutting loss dekat 30 sen, aku cutting loss dekat 295 lah. Dekat sini kan 295. So tapi alhamdulillah dah silap. Actually sangat bahaya sebab apa? Counter penny ni kalau dia slippage, wah memang sangat-sangat bahaya lah. So one of the thing yang aku nak akan buat untuk masa akan datang, kalau counter penny ni aku kena buat hard stop loss lah. Okay. Dan selalunya memang aku buat pun. Cuma untuk counter ni tak tahulah, mungkin aku terlupa untuk buat hard stop loss. Aku nak buat mental stop loss kan. So aku jual. So dekat 295. So that's it lah. How I manage my trade, how I manage my risk. Sebab ada orang tanya kat aku, kenapa rugi sikit terus jual? It's not about rugi sikit, it's about how I manage my trade lah. How I follow my rules, my trading system. Okay. So dan actually counter FSBM ni dia punya potential reward sangat besar. Bila mana aku tengok, actually dia punya the next resistance should be here.
dekat atas ni kan. So potential reward dia sangat besar. That's why aku sangat berminat dengan counter ni. Tapi bila mana dia dah break aku punya break even, I mean aku punya stop loss kan, kerana stop loss ni. So aku just keluar je lah. Kita keluar, kita monitor balik, tengok apa yang dia akan buat. Adakah dia akan buat pullback lagi, adakah ada volume lagi datang. Kita akan still keep monitor. Mana tahu kalau ada peluang untuk entry, ada peluang untuk re-entry, kita re-entry. Okay, so I guess that's pretty much of it untuk today's video. I hope you guys learn something. Okay, see you guys in the next video. Assalamualaikum.